Hai guys, Assalamualaikum. Untuk menu petang kali ni saya nak buat roti sardin goreng inspired by Kak Long. Menu ni simple je, tengok Kak Long buat memang terliur. Kita pun buat senang je, memang sedap untuk menu petang. Ada pula take open depan memang layan. Jom kita start. Simple je. Okey, untuk sardin saya pakai sardin tin je, kita lenyap-lenyapkan dulu. And then bawang merah kita potong dadu, cili padi kita hiriskan sebab dah pedas-pedas sikit. Sekalikan dengan sardin tadi, mix well together and then panaskan kejap dalam pot. Kita perisikan sikit dengan garam, pedaskan limau nipis, sejukkan dulu. And then ambil roti, scoopkan sardin tadi, kapitkan sekeping lagi roti, potong-potong. And then prepare pula batter dia, tepung goreng, tepung jagung, air. Jangan cair sangat, jangan pekat sangat. And then coatkan roti tadi dengan batter kita and boleh goreng dalam minyak panas sampai dia crispy. And then roti sardin goreng kita dah pun siap. Senang kan? Selamat mencuba.